Smoke detector dan fire sprinkler mempunyai matlamat yang berlainan, tetapi keduanya adalah alat untuk menyelamatkan diri dari kebakaran. Sini koi khabar ke awak. Fire sprinkler mengesan haba dan melepaskan air. Smoke detector pula mengesan asap dan membunyikan penggera. Terdapat dua jenis smoke detector. Photoelectric detector berfungsi dengan menggunakan cahaya. Apabila asap memasuki ruang dalam, arah cahaya akan berubah dan menghidupkan penggera. Ionization detector pula menggunakan dua plate bercas yang mencipta aliran ion. Apabila aliran ini terganggu, penggera akan berbunyi.